Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya UMAI bersama Muhammad Azmi Ismail telah menonton sebahagian secara langsung sebahagian dari perlawanan Negeri Sembilan FC lawan Terengganu FC 2 yang berlangsung dari Stadium Tunku Abdul Rahman Paruh, Star Parway yang telah tamat sebentar tadi, yang keputusannya berakhir seri 2 sama. Dan yang menariknya, pasukan pelawat dulu yang mendahului, kemudian kita menjaringkan gol penyamaan menerusi jaringan pemain import Rafael, dan kemudian pasukan Terengganu 2 FC, Terengganu FC 2 menjaringkan gol pendahuluan sekali lagi sebelum Barakat M. Ramalu menjaringkan gol penyamaan untuk pasukan Negeri Sembilan buat kali kedua, dan selepas itu tiada gol yang dijaringkan oleh kedua-dua pasukan menyediakan kedudukan terikat untuk kedua-dua pasukan seri dua sama. Dan kalau dilihat, saya dilihat saya melihat sebesar sedikit tadi, lebih kurang dalam 15 ke 20 minit perlawanan tu, nampaknya perlawanan Negeri Sembilan lawan Terengganu 2 ini seimbang, di mana kedua-dua pasukan saling berbaras serangan. Cuma nasib tak menyebelahi mereka untuk menjaringkan gol kemenangan. Namun demikian, kalau dilihat pada kedudukan Negeri Sembilan yang di dalam Liga Perdana, Negeri Sembilan kini berada di atas, di atas dengan 7 mata. Walaubagaimanapun, kedudukan ini boleh berubah sekiranya Sarawak United memenangi perlawanan mereka yang ketiga. Jadi apa yang saya lihat dari kedudukan Liga Perdana ini, ya, seolah-olah senario 1991 kembali berulang, di mana ketika itu persaingan juga di antara pasukan Negeri Sembilan dan Sarawak. Cuma bezanya kali ini pasukan Sarawak United itu berpengkalan di Semenanjung dan dikatakan adalah gabungan antara pasukan Sarawak dan Selangor United. Maka pasukan Sarawak United ini berpengkalan di Semenanjung, di KL, bertuan rumah, tuan home ground mereka ialah di Stadium Perbandaran Selayang. Jadi ini adalah suatu yang agak janggal, pelik tapi benar, tapi itulah keadaannya. Maka kita lihatlah nanti, sambil berharap pasukan Sarawak United tidak menang perlawanan yang ketiga ini, dan mereka tidak memintas pasukan Negeri Sembilan. Kerana kalau kita lihat dalam tabel itu, kedua-dua pasukan Kelantan, Kelantan The Red Warriors dan Kelantan United FC, kedua-dua mereka memperolehi 6 mata sekarang, hasil dari 3 perlawanan, 2 kali menang dan sekali kalah. Jadi di samping Sarawak United, dua pasukan Kelantan ini juga adalah pesaing kepada Negeri Sembilan, di samping juga Kuching City FC yang baru mendapat satu mata dari dua perlawanan. Jadi kita tolaklah pasukan-pasukan feeder ni, kerana setinggi mana pasukan feeder ni pergi pun, mereka akan tetap berada dalam Liga Perdana. Jadi jadual selepas ini, Negeri Sembilan FC akan bermain melawan pasukan Project FM MSSM, iaitu skuad muda negara. Jadi kita harapkan Negeri Sembilan boleh mendapat mata maksimum dalam game yang keempat ini, walaupun top striker penyerang utama pasukan Negeri Sembilan iaitu Akono mendapat satu lagi kad kuning dan akan menerima penggantungan mandatory satu perlawanan, penggantungan wajib satu perlawanan. Jadi Akono nampaknya terpaksa berehat pada hari perlawanan, tak dapat diturunkan. Jadi kita harapkan nanti penyerang-penyerang lain pasukan Negeri Sembilan boleh memberikan sumbangan dan menjaringkan gol untuk membawa Negeri Sembilan memenangi perlawanan yang keempat melawan pasukan Projek FM MSSM nanti, insyaAllah. Jadi itulah sedikit ulasan daripada saya, UMAI Ismail. Wabillahi daya taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.